Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello sahabat Sobi. Kali ni aku akan tunjukkan korang cara aku buat perambut krisi paling mudah, paling cepat tapi sangat efektif. Perambut ni boleh juga korang gunakan untuk mancing ikan kerapu, dan juga kalau korang guna teknik yang sama juga, korang boleh gunakan untuk buat perambut candak sotong yang korang gunakan pocong ataupun udang. So jom korang ikut aku akan tunjukkan cara macam mana aku buat. Tapi sebelum tu aku nak pesan, pada masa aku buat tutorial gunakan tali sebenar, korang jangan skip video tu, sebab pada masa aku tengah buat video tu aku akan kongsikan tips dan petua dan apa juga yang korang jangan buat dan apa yang korang mesti buat masa buat perambut tu. Alright, let's go. Okey, jom saya tunjukkan cara saya buat perambut krisi paling mudah. Dah tak ada mudah lagi dah pada ni. Okey, bahan-bahannya adalah, kalau saya akan pakai tali ni, iaitu tali 30 pound daripada Berkeley Trillion Big Game. Ada sebab dia saya pakai tali ni dan ada sebab saya pakai 30 pound. Kejap lagi saya explain. Tapi terpulang, korang nak pakai 20 pound pun boleh, 40 pound pun boleh. Ini saya sedap rasa, tak ada yang salah, tak ada yang betul. Okey, bahan-bahan seterusnya adalah batu ladung. Okay, batu ladung pun ikut sesedap rasa, ikut keperluan, ikut keadaan arus pada masa tu. Kalau arus kuat, pakai batu yang lebih besar lah. Tapi jangan korang pakai saiz 220 ni, tak larat korang nak karau nanti. Okey, seterusnya adalah kili dan juga mata kail. Okey, untuk perambut krisi saya akan gunakan mata kail saiz 1. Dan untuk perambut ni kita pakai 3 bentuk mata kail, dan juga tak payah beli mahal, beli jenis ni pun dah cukup dah. Yang ni paling murah yang saya jumpa lah. Okey lah, not bad. Harga RM4.30, dulu harga RM3 something je. Okey, cutter dan juga long nose, dan juga sedikit ailio. Ailio tak payah tunjuk kat sini, pandai-pandai lah korang. Okey, sedikit je, jangan risau, tak habis pun. Okey, first kita kena tahu minimum 3 jenis simpulan lah. Alright, simpulan pertama yang saya nak tunjuk adalah surgeon loop knot. Alright, buat macam ni tali, silangkan dan juga masukkan ke dalam gelung 1 kali, 2 kali. Okey, untuk tali pancing sebenar saya akan pakai sekitar 3 atau 4 kali masuk dalam gelung. Dan tarik, kemas, basahkan dengan air liur tadi tu dan tarik kuat. Okey, saya tunjukkan teruslah cara saya buat. Doublekan 1 2 3 4. Tarik bagi sebuah bentuk. Basahkan. Okey, pegang sini, pegang kuat dan tarik. Alright, so nampak tak? Okey, dia cantik simpulan ni, dan simpulan ni sangat kuat sebenarnya, jangan risau. Alright, simpulan seterusnya adalah untuk ending perambut kita. Saya akan gunakan simpulan figure 8. Figure 8 macam mana? Okey, anggap ni ending kita punya perambut nanti. Macam ni. Silangkan. Tapi lepas silang ni, jari ni pusingkan. Right. Dan ni masukkan daripada side sini. So bila kita tarik, nampak tak berbentuk 8. Dan tarik. Kemas. Tap juga. Alright. So kita start. Okay, saya gunakan tali ni supaya kita nampak. Okey, so kalau cara saya akan buatkan double line. Guna satu jenis tali je, satu jenis tali pancing je, dan juga double line tu sepanjang mana? Okey, saya akan buat sepanjang 1 depa. Okey, anggap ni sebagai 1 depa Ni kalau kita tarik ni 1 depa. Okey, first sebelah bawah ada gelung, ada double line macam ni. Di hujung dia ni ada putus macam ni. Buat tadi surgeon loop knot. Besar mana? Sekejap lagi saya explain. 1 2. Nanti tali sebenar kita buat 4. Okey, untuk besar mana? Sebelah bawah. Kalau dalam saiz sebenar saya akan pakai sekitar saiz. Okey, dalam besar ni. Okey, ini adalah untuk sebelah bawah. Kenapa saya kata sebelah bawah? Tujuan dia ini adalah untuk kita letakkan batu ladung. Okey, cara dia adalah masukkan, dan lalukan batu ladung ke dalam gelung dan tarik. Okey, simple kan? So ini sebelah bawah untuk kita letak batu ladung. Tak larat nak pegang lama-lama, berat. Okey, seterusnya. Okey, ini untuk tujuan tutorial, nanti saya tunjukkan cara yang sebenar. Alright,
ambil jarak. Anggap ini adalah jarak yang kita perlukan sekitar 12 inci ataupun 10 inci. Lazim saya pakai around dalam 1 kaki lah. Okey, buat lagi sekali surgeon loop. Okey, macam saya kata tadi, anggap ini sebagai jarak 1 kaki. Okey, ni 1 kaki dan kita kemaskan. Okey, 1. Buat lagi, ambil lagi jarak 1 kaki, buat lagi. Cara dia mudah je. Bila contoh jadi kan, nampak tak dapat jarak, kita adjust sikit. Adjust dulu sampai jarak yang kita nak. Dan tak, tekan ya, buat lagi 1. Sama juga sebab kita nak buat untuk 3 mata kail. Okey, so kita dah ada 1, 2, 3, 4. So yang sebelah atas ni ambil salah satu, jadikan kita punya ending kepada perambut kita. Dan dekat sini lah kita perlu kita nak buat tadi figure 8 knot tu. Silang, pusing, ambil yang belah belakang dan tarik. Okey, ngam. Siap. So kita nampak dah ada macam ni. Okey, kita akan potong tali untuk buat ikat mata kail. Tapi ingat, jangan potong dekat sini, jangan potong dekat sini. Dua bonggol pertama ni biarkan. Okey, kita pergi pada yang seterusnya. Yang dekat sini, dekat mana kita nak potong? Nak potong sini ke atau potong sini? Sebab ini sebelah bawah. Okey, keep. Ingat, kita potong yang sebelah atas. Kita potong di sini. Kalau ini kita letak batu, kita potong dari sebelah atas. Bongkah dia, kita potong dekat sini. Sini, kita potong dekat sini. Dan yang last ni tak payah potong. Okey, so dekat sini ikat mata kail. Cara nak ikat terpulang, korang boleh pakai fringe knot boleh, snell knot boleh. Kalau korang nak pakai paloma pun terpulang lah. Tapi kalau cara saya akan pakai snell knot. Alright, kita tengok pada aksi sebenar. Let's go. Okey, jom kita start buat. Okey, rambut krisi paling mudah. Tak ada lagi mudah dah pada ni. Kalau korang ada jumpa lagi mudah, korang ajar aku nanti. Okey, macam tadi aku cakap, kau akan buat sedepa double line. Okey, ambil sedepa double line, potong terus. Okey, satu ending ada gelung, satu lagi putus lah. Okey, ambil yang gelung ni. Ingat yang sebelah ada bergelung ni, yang ada macam ni adalah sebelah bawah. Okey, start buat surgeon loop knot. 1, 2, 3, 4. Besar mana lubang dia? Okay. Agak-agak sedap rasa. Kalau aku buat sekitar besar ni. Basahkan dulu separakan macam ni dan kita tarik. So dia akan jadi sangat kemas lah. Kemudian ambil jarak sekitar, cakap aku akan pakai sekitar 10 inci ataupun 1 kaki. Buat lagi sekali surgeon loop knot. Tu. Okey, so akan ada 1, 2, 3, 4. Ingat, yang ni loop ni sebelah bawah. Okey, so dia akan macam ni. Okey, ambil yang pertama, yang kedua, okey, ambil yang ketiga. Okey, dekat mana kita nak potong, nak buat rambut? Okey, kalau ini sebelah bawah, kita akan potong yang sebelah atas. Nanti aku tunjuk. Kenapa aku potong sebelah atas bukan sebelah bawah? Okey, ada sebab. Sekejap Okey, lepas tu boleh terus ikat mata kail. Macam tadi aku cakap, gunakan mata kail saya 1 cukup. Dan aku favorite aku akan pakai snell knot. Okey, aku dah siap ikat 3 mata kail. Okey, ini sebelah atas sekali. 1, 2 dan 3. So, sebelah bawah letak batu macam tadi aku tunjukkan.
lazimnya saiz batu aku akan pakai sekitar 8, 6, 8, 10, tengoklah ikut keadaan air. Tapi korang jangan pakai saiz besar ni, tak lalu nak tarik oi. Okey, batu sebelah bawah. Okey, mata kail nanti akan duduk macam ni. Kalau aku buat, kita potong sebelah bawah sini tadi, mata kail akan duduk macam ni. So kita memang saja nak bagi mata kail tu biar terbuka. Okey, terbuka. Dan sebelah atas sekali macam ni. So yang sini kita akan buat pakai figure 8 knot untuk endingkan kita punya rambut. Figure 8 knot. Okey, sekarang aku explain kenapa aku pakai 30 pound dan kenapa aku pakai tali Berkeley Trilene ni. Pertama, dekat mana-mana yang korang mancing krisi, lazimnya akan ada kerapu sesat. So sambil-sambil kita dapat krisi tu ada kerapu sesat tadi, percayalah dengan kesimpulan ni, setakat kerapu saiz kilo 2 kilo tak ada masalah, selamba lagi. Okey, kemudian kenapa aku pakai Berkeley Trilene? Sebab tali ni agak keras. Bila korang dah start 2-3 kali dapat ikan, kalau korang pakai tali lain dia akan start kerinting. So dia tak akan terus berbentuk macam ni. Tapi terpulanglah kalau korang jenis yang rajin nak ikat mata kail selalu, diikat perambut selalu, buat je. Tapi setakat ni aku tak ada masalah dengan 30 pound, memang sangat cun dah untuk aku. Kaedah ni boleh juga kalau korang nak pakai katakan main line ni sebagai 30 pound, sini korang nak pakai 20 pound pun boleh juga terpulang. Tapi dah tak jadi paling mudah lah dah. Okey, aku dah tukar batu lain yang tadi tu tak larat nak angkat lah. Okey, so nanti bentuk dia macam ni lah. Alright. Satu mata, dua mata, tiga mata dan sebelah bawah sekali batu. Okey, dan mata kail yang terakhir ni tak akan cecah dengan batu. Alright, gunakan ni umpan dia biasanya saya pakai janggut sotong ataupun isi sotong ataupun isi ikan. Okey, dapat ikan kecil-kecil tu potong buat umpan, memang terbaik lah. Alright, so macam ni rupa dia. Tapi kalau yang korang buat tu mata kail duduk macam ni, okey, salah okey, dia akan mudah berbelit dengan dia punya main perambut. Make sure dia duduk macam ni. Dan ni sebelah atas, masukkan kili. Okey, selain tu kaedah ni boleh juga digunakan untuk korang nak buat perambut candat sotong. Okey, musim sotong dah sampai kan. Okey, kalau korang nak pakai candat pocong tu, korang nak pakai candat udang tu, boleh guna kaedah ni. Alright, terima kasih.